Kabib just minta just for 3 hours to 4 hours, focus. It's all about focus. Because if you want to change your life, itu je cerita dia. Alright, good luck guys. Good luck Nemo. Have fun. Belajar betul-betul. We need you to change your own life. Alright Nemo. Okay, sebelum kita start, kena tunggu sekejap. Pen habis bateri. So kena charge. Dalam 5 minit. Alright, 5 minit. Aduh. 2 minit, sabar kita buat. Relax, chill. Okay, kalau macam tu Kabib masuk boleh tak? Boleh, masuk ada. Kabib cakap pasal capital. Sekejap Boleh. Kabib terangkan pasal capital dulu. So nanti kita akan terangkan lagi sekali sementara tunggu pen charge. Kabib dah charge dah pen siap. Mantap. Aduh, kena gabut lah Kabib hari ni. Mantap. Alright. Apa actually cuba buka semua mic. Apa yang korang interested dengan kelas ni actually? Keikhlasan macam nampak sangat effort dan spirit Nemo dan Kabib untuk mengajar. Nampak sangat ikhlas nak mengajar. Kalau saya lah. Good. Anyone else lagi? Saya nak seorang-seorang jawab. Siapa cakap? 1 week timeline. 1 week timeline Okay. Alright lagi. Tapi what is your question? Siap tengok makan atas bawah. Alright, makan atas bawah lagi. Missing puzzle. Alright lagi. Lagi. Please jawab. Atas bawah juga. Nampak mudah untuk membaca arah market. Alright. Mau tahu pasal SBB di apa tu yang dekat live tu? SBB. Yang press boleh pergi jauh. Bila confirmation dah ada tu, press boleh pergi jauh. Sell buy sell, betul? Betul. Oh, itu Okay. Yes. Okay, Kabib share je. Nemo dah. Nemo boleh transfer kat Kabib tak? Boleh. Stop sharing. Sementara tunggu pen. Nemo kena buat Kabib as a host. Try boleh tak? Sekejap. Done. Alright. Oh, bukan yang Kabib Ahmad, yang lagi satu. Yang mana? Okay, tak apa. Kabib this one. Kabib Ahmad tu kena pindah. Alright dah. Okay. Alright. Alright, dapat. Dapat tak semua orang? Nampak. Right. Nemo, kalau pen dah bagi tahu Okay. Alright, dia macam ni. Pasal akaun kita Kabib nak korang confident layer. Confident layer ni tahap dia 1000%. Alright? Faham tak? Faham. Tidak faham. Disebabkan SOP dan setup
kita akan dapat ni. Kita akan dapat Direction. yang atas. Yes. Alright. So, bila kita dah confident dengan benda tu, dah tahu semua SOP, setup semua kan. Jadi, for the first week, first week, tak sampai first week pun. Tiga hari, buka demo $1,000. Faham? Faham. Alright, buka demo $1,000. Ini yang Khabib nak. Day 1, I'm talking about layer. Layer gila. Layer tak ada hari esok. Ni, kalau tak jadi, ini mampus. Faham? So, buka demo 3 hari, $1,000. Day 1, at least $1,500. Day 2, 1,500 to $2,500. Ni day 3, 2,500 sampai 5,000. Faham? Faham. Kalau loss, backup balik. Kalau loss, please backup balik. Korang akan rasa macam boleh ke? Sebab korang tak belajar lagi. Sebab kita tunggu pen demo ni. So Khabib tak nak buang masa korang. So Khabib bagi tahu siap-siap. Tapi I will go through again this one later on. Sebab apa Khabib nak macam ni? Sebab Khabib nak korang layer. Khabib nak korang layer, gila layer. Tak jadi tak apa, tapi kita cuba. Bang Khabib, entry Yes. dia macam mana? Oh, Satu. entry, Ya, entry load. sorry? Entry load dia macam mana dalam 1000 equity itu? Macam mana? Alright. Kita Alright, sibuk equity letak je 0.05 layer sampai tak boleh layer. Ataupun layer 10 ke 20 layer. Sebab nak tahu confident level korang je macam mana. Faham? Faham tak? Kalau 20 layer goes to satu lot. Alright. Let's say kalau benda ni jadi dalam 3 hari. Kalau selagi tak jadi dalam 3 hari, korang top up lagi 1 ke 2 hari. Faham? Maksudnya total Alright. mungkin 5 days. Okay, tapi kita nak aim 3 hari je. Okay. Khabib, sorry nak tanya. Ha. Okay, kan tadi cakap $1,000 kan untuk account demo. Tapi macam kalau macam kita buka dekat Meta ni kan, yang demo punya tu, dia punya deposit dia minimum 3,000 kan. Macam kalau saya Depends punya on lah. broker. Korang Broker kan? Ha. Broker apa yang apa Khabib recommend? kalau Khabib dulu, Khabib pakai demo just forex. Just for it. Okay. Alright.
Just forex, kalau korang lost, korang still boleh top up lagi 1000. Faham? Okay. Let's say kalau korang semua dah okay dengan profit yang tadi, day 4, tapi nak korang masuk $24 saja. $24, day 4 tu at least dapat flip account tu. Ini real account. 0.01 setiap setup masuk 2 atau 3 lot, 3 layer. Kabik, yang ni real account, is it? This one is real account, yes. Oh, okay. Day 1 at least $50. Day 5 50 to 100 USD. Day 6 either hari Isnin atau Selasa dah kot. Depends on korang. 100 ni jadi 200. Okay? Sebab apa Kabir nak suruh buat macam ni? Cuba jawab. Confidence in layering. Itu yang pertama. Yang kedua? Guys, cepat. Kenapa? Sebab Kabir nak tahu SOP yang korang guna, kita orang punya SOP ni sangat kuat, sangat kukuh, and kalau korang tak jadi, every night yang Kabir akan buat Discord tu pukul 11, 10 sampai 12 let's say, every night soalan bersepah. Biar banyak gila soalan. Apa yang korang tak faham, korang tanya. So, day 1 yang tadi. Day 1 sampai day 2, di situlah korang nak tahu teknik ni dekat mana korang lemah. Faham tak? Faham. Sebab Kabir sanggup luang masa dengan korang selama 5 hari tu. Day 1, day 2, day 3, kalau korang lost, korang top up lagi 1000, Kabir nak tahu. Lost tu sebab apa, kita akan solve that problem. Faham? Kabir nak tanya. Nah. Pair nanti pair apa? Fokus satu pair ke macam mana? Gold dengan GJ. Tapi GJ sekarang tak quite nice lah. Untuk best, laju, cantik, gold. Sebab apa? Sebab apa Kabir cakap macam tu? Kita orang boleh layer macam alright. Buy, sell, buy, sell, buy, sell, buy, sell, buy. At least satu hari kita orang dapat 300 to 500 pips. One day. Yang ni candle H4. Alright. Ini. Ini dengan ini. Buy, sell, buy. Sideway kita tunggu ataupun kita boleh masuk dekat lower time frame, sell, habis. Okay, let's talk about pips. Ini 270 pips. Ini 60 pips. Dah 300 pips. Ini 250
50 lebih kurang. So it's roughly about 500 to 600 pips in Satu 2 hari. days. 2 hari. Tu Kabit cakap, let's say kalau $1,000 kita dapat 300 pip katakan. 0.05 darab dengan 20 layer. Equal to satu lot, betul? Betul tak? Betul. Satu lot darab dengan 300 pip jadi berapa? 3,000. Kabit nak satu hari berapa? 1,000 tu? 1,500 1,500. Lepas tu? ke 2,500. Lepas tu? 5,000. Day one, kalau betul setup tu jadi, dapat 3,000 dah. I just asking half of that. Logik ke tak logik sekarang ni? Logik. Boleh buat ke tak boleh buat? Boleh. InsyaAllah boleh. InsyaAllah boleh. Kita tolong mana yang mampu. Kabit akan ada dengan korang semua selama 5 hari. Korang tak faham apa-apa soalan, malam tu juga kita solve that problem. Sebab Kabit tak nak reply satu persatu macam tadi. That guy yang tanya dalam group. What is engulfing me? A to B to C. It's very complicated to me to ajar macam tu. Sebab belum tentu dia betul-betul faham. Alright? Nemo, are you done? Dan Alright. Alright guys, faham as for now? Nanti Kabit akan ulang lagi sekali ni tu. That's why Kabit ada cakap hari tu within 1 week Kabit nak apa? Result. Kabit tak main-main dengan korang. Serius. Because I know from the first place kita nak cari duit masuk kelas punya susah nak mampus. Tak semua orang mampu untuk nak masuk kelas. Kabit faham. That's why we giving full attention untuk korang. We giving everything for you guys. Untuk korang betul-betul. Betul-betul apa? Faham. Lagi yang lain apa? Faham. Alright Nemo, that's it. Kabit buat Nemo jadi ni. Push. Nemo, are you there? let's go. Let's go. Alright, good luck guys. Thank you. Yang kita pakai engulfing. Campur structure. Engulfing yang kita pakai cuma adalah by, cell, dom dengan EF saja. Cuma 4 ni je kita pakai. 1, 2, 3, 4. Kat sini clear? Ya. Clear. Clear kan? Okay, Clear, ni clear. structure apa? EG to EG. Sel. Yes, ni structure cell. Kalau terbalik? Bye. Yes, bagus semua baca nota. Okay, lagi satu structure dia macam ni. Sideways.
Yeah. Ni structure apa? Yeah. Yeah. Yes. Yeah. So Yeah. structure ni adalah EF, dom by EF dom by pula. EF dom EG plus. Structure ni kalau kita jumpa, ini adalah structure untuk full margin. Kalau jumpa lah. Lagi tinggi high time frame, lagi sedap untuk kita hold. Okay, kat sini clear Yeah. Clear. Okay. Tahu lagi. Okay. Sekejap Engulfing. Apa maksud engulfing? Menelan. Engulfing ialah candle yang kena telan. Candle mana yang kena telan? Ke kiri lah. Macam mana kita nak tahu structure tu adalah engulfing? Bila dia break dengan body. Cara ni buat pakai, dia kena break dengan body, baru akan jadi engulfing. Kalau dia macam ni, selari, ini bukan engulfing. Dia kena break dengan body. Shadow sini kena break. Okay. Clear tak? Clear. Simple lah. Ini adalah basic engulfing lah. Kena yang kena telan. Nampak kat sini? Berapa candle kena telan? 2, betul. 1 dan 2. Sebab apa kita ambil yang 2? Sebab yang 2 ni lah yang pecah dia. Kat sini yang pecah. Ni zone kita, kat sini dia pecah. Dia pecah dengan body. So bila dia pecah dengan body akan jadi hasilnya engulfing cell. Betul? Betul. Simple saja, benda simple je. Tengah market dia bagi macam ni. Dia bagi berapa candle ni? 1, 2, 3, 4. Sini pecah dia. So bila sini pecah dia, so engulfing dia macam ni. Melainkan dia buat engulfing dekat sini. Sini candle merah dia, candle bearish dia. So bila kat sini candle bearish dia, so automatic dia akan jadi dekat sini engulfing dia. Dia tak ambil kat bawah ni dah. Faham tak? Sebab apa yang pecah dia adalah kat sini. Yang pecah dia adalah kat sini. Bukan yang kat sini. Sini dah tak belik. Faham Okay. Benda yang sama je, engulfing cell. Ini pun engulfing, betul tak? Nampak dia kena telan. Ini yang kena telan. Dia pecah dengan body dekat sini. Ni simple lah. Ini memang simple sangat. Kita tak susah-susah aja teknik. Okay. Kalau 2 ni jadi engulfing tak? Tak. Jadi? Tak jadi kan? Dia kena ambil yang candle yang kedua ni baru jadi. Kedua. Yes, correct. So jadi bila dia kena ambil candle kedua ni baru dia jadi engulfing buy. Selagi dia tak ambil, kalau ambil sebelah dia saja tak jadi. Sebab apa? Dia tak pecah dengan body. Tak belik. Simple kan? Ya. Okay. Yes. Ini base 1 time frame. Okay. Perhatikan sini betul-betul. Sini adalah kotak untuk apa? Ni zone apa ni? Sell. EG Betul cell. kan? Zone sell. Yes. Bila price sideways masuk zone kita, kita tunggu engulf. Betul tak? Betul. Engulf tu engulf. Betul. Tapi dia tak bagi. Dia pecah lagi zone kita. Bila dia pecah zone kita ni, dia dah menghasilkan
EF. Yes, dia menghasilkan EF. Menghasilkan EF. Menghasilkan EF. Lepas tu, dia break dengan dominan. Nampak dominan? Dominan ni ada dua jenis. Dia break. Yang kedua, break candle. Atas dan bawah. Macam ni. Ini adalah DOM. Nampak ni, dia break dengan dua candle. Satu, dua candle. Macam ni. Dia pull back saja. Korang boleh dah beli high risk entry. Ini adalah first high risk. Ini first entry kita. Sebab apa saya kata boleh first entry? Sebab ini adalah zone EF. So kalau macam mana kita nak monitor zone ni? Kan, dah masuk tu terus kita entry. Selagi dia tak break zone ni, kita hold je. Melainkan dia break dengan body macam ni. Dia closing macam ni, kena cut loss lah. Selagi dia tak break, boleh hold. Kalau high risk entry lah. Kalau tak nak high risk entry, korang kena tunggu dia buat apa tadi? Setup tadi. EF, DOM, PG. PG. Nak tulis tunggu. Dia dah buat. Janganlah korang entry kat sini. Tunggulah dia pull back. Setiap yang break up mesti akan pull back. Dalam ni lah korang akan entry. Dekat area di sini. Dekat CMP. Simple je. Ini structure dia lah. Kat sini clear. Okay. CMP Clear itu kan? current market price. Current market price. Harga market yang terkini. Ya, harga semasa. Harga semasa, betul. Ya, betul tu. Okay, structure. Kita masuk bab structure. Okay. Kita punya setup kena ada engulf to engulf. Sebelum dia jadi engulf to engulf, dia kena ada sideway. Sideway masuk zone dan menghasilkan engulf. Baru kita punya ni valid untuk kita buy. Kalau price ni tak masuk zone, valid tak? Tidak. Kan dia buat kat sini engulfing buy. Valid tak? Tak valid. Dia memang akan pergi, tapi dia pergi tak jauh. Dia pergi, mungkin sampai sini, dia jatuh balik sampai masuk zone. So korang kena monitor elok-elok. At least dia kena masuk zone. Dan buat engulfing. Sebab market dia takkan, ada dua jenis lah market ni. Dia selalu bagi. Selalu dia akan masuk zone, dia menghasilkan engulfing. Tak pun dia cucuk zone kita, dia menghasilkan engulfing di atas. Ini kira valid. Sebab apa? Dia pernah masuk zone ni. Faham. Faham tak? Faham. Kadang-kadang ada yang selari. Kalau yang cantik adalah selari. Tapi ada yang dia cucuk zone kita dan dia menghasilkan engulfing di atas zone kita. Ini pun valid juga. Sebab apa? Dia dah pernah cucuk zone kita. Simple je kan? Cuma saya tanya Yeah. kadang-kadang kan bila dia dapat sideway and then dia masuk dalam zone tapi dia break sikit tau. Maksudnya dia break sikit and then baru lepas tu and then dia masuk balik. Terus naik ke atas. Terus buy balik. Maksudnya dia dah break setup buy tu sikit je. Tapi bila dia masuk dia break balik dengan tu, body ke? Dia break dengan body. dengan body ke macam mana? Dia break dengan body. Break dengan body. Okay. So kat situ dah jadi macam EF kan. Kalau ikutkan dia jadi EF kan. Betul. Tapi bila dia masuk balik dia break pula yang setup EF tu. Selalunya macam tu kan. Macam tu ada zone belah kiri lagi. Ada zone lagi belah kiri. Yang kita
Tu ada belah kiri, ada yang dia ambil baru dia naik. Sebab tu kena monitor. Tak apa, dalam chat nanti kita tengok. Okay. Oi. Okay. Structure. Okay. Part ni. So, ada angle to angle. Bila ada selari, ini setup yang paling cun lah. Angle to angle, tengok dia pacak macam mana. Ini angle to angle. Nampak? Ini pun dia bagi angle to angle. Okay. Macam abang tadi cakap kan, nampak ni. Ni tak break. Still respect ke. Okay, ni ada satu zone. Sini pun ada satu zone. Betul tak? Sini ada satu lagi zone. Okay, kenapa dia ambil zone tengah? Dia tak ambil zone bawah ni. Dia tak ambil zone yang ketiga ni. Hilang dah. Hello. Dengar suara tak? Macam sulit sikit. Putus-putus. Putus-putus. Dia macam sangkut sikit. Macam kat network. Sangkut. Networknya macam putus-putus. Okay, sekarang clear tak? Sekarang clear. Okay. Sekarang clear. Okay. Okay, ni kan ada satu zone. Sini ada satu zone. Sangkut. Ibu. Kenapa dah kedua? Ya. Sangkut-sangkut Sangkut-sangkut. Sekejap. Sangkut. Yes. Kena tukar kot. Wi-Fi. Spot. Sekejap. Tukar spot. Hello, dengar tak? Hello, dengar. Hello? Clear dah? Clear. Okay. Okay. Clear. Okay. Biasalah hotel ni wifi dia murah. Wifi RM1. Okay. Ada 1, 2, 3 zone. Kenapa dah ambil zone yang kedua? Ada siapa-siapa boleh beritahu? Sebab dia tak touch lagi. Sebabkan roadblock. Sebabkan roadblock. Okay. Yang Sebab first zone lawatan frame dah ada AG. Yeah. Okay. Yang bawah ni, dia dah ambil dah ni. Nampak ni. Dia break, sideway, masuk zone. Dan menghasilkan angle. Ni second angle dia. Dia break, masuk zone, dia naik. So, zone ni kita kena fokus. Dekat sini baru ada graphing dia. Setengah orang kalau pakai apa? Pakai SNR kan nak ambil yang bawah ni kan. Tiba-tiba fry tak sampai pun. Tunggu sini pun fry tak sampai. Betul. Kan? Betul. Tunggu kan. Dah sampai lah. Relax kan. Tak nak high risk. Sekali dia tak sampai pun sini, pak pacak. Rugi dah kita. Pacak bukan sikit, banyak ni.
Saya tak export. Tak export, saya tak daily. Benda yang sama. Nampak ni? Dia masuk zone. Dia masuk zone dan closing dekat atas. Ini valid. Sini kita nak, kawasan kita nak entry. Nak entry lower, nak entry bawah ni boleh. Nanti kita pakai 3 setup. 3 time frame. Setup. Ini basic lah. Engulf to engulf. Nampak ni? Engulf. Sell to engulf sell. Closing dalam ni. Cantik dia. Benda yang sama dia buat. Sama. Simple je. Allah. Asal. Nemo boleh tanya question. Okay. Okay, so kalau yang pasal EG to EG ni, Yeah. bila part yang kita masuk entry, sebab selalu dekat H4 kan set up dia. Dia ada banyak setup. Dia daripada weekly boleh, daripada daily boleh, daripada H4 pun boleh. Jadi saya masukkan. Masuk bab structure. Oh, okay. Ini kita tengok dia punya ni je. Dia punya structure je. Okay. Ni bab structure. Ni tunjuk dia bentuk dia macam mana. Okay. Nampak sini? Sini pun bagi engulf to engulf. Tapi dia punya sideway kecil je. Nampak ni, kecil je. Tapi dia masih valid. Dia buat engulf, dia datang ke dalam sideway dan masuk zone kita. Masih valid. Biarpun setup dia kecil. Mana tadi? Sini. Bentuk yang sama. Bentuk yang korang akan jumpa benda yang sama je. Berulang-ulang kali. Korang kena latih mata korang. Nampak ni? Gaffing by. Masuk zone. Nampak ni? Touch zone. Dan menghasil di luar. Masih valid. At least zone ni kena dia masuk. Selagi dia tak masuk, orang kata jangan entry dulu. At least kena masuk zone. Kadang-kadang dia bagi dalam, kadang-kadang dia bagi di luar. So kena monitor benda ni. Okay. Ni pun benda samalah engulfing fail. Okay, setup ni. Sekejap. Tak cantik lah. Okay. Tak cantik. Okay. Orang kata setup. Okay. Setup yang ni mau pakai untuk swing. Weekly, daily H4. Untuk swing. Untuk intraday, pakai daily H4, H1. Kalau scalp, kalau Nemo punya scalp lah. Nemo punya scalp high time frame lah. H4, H1, M15. Lagi satu, H1, M15, M5. Okay, ini setup. Direction korang nak tengok. Monthly, weekly, daily. Ini direction korang. Okay, yang depan sekali ni,
Yang depan sekali ni adalah korang punya zone. Zone weekly kena habis kat weekly. Zone daily kena habis kat daily. Zone H4 kena habis kat H4. Zone H1 kena habis kat H1. Zone to zone. Faham tak? Faham. Okey, faham. Okey. Okey. Yang tengah ni pula korang nak monitor apa? Roblox ataupun TP. Kalau zone weekly, kalau tak lepas daily, dia akan datang balik. Roblox dia. Tak lepas dia akan datang balik. So ini adalah TP kita. So dia akan datang balik ke weekly. Dia akan datang balik sini. Dia akan datang balik. Kalau tak lepas, dia akan datang balik. Dia akan datang balik. Yang lagi satu, bila price sampai dalam zone korang, dah sampai dalam zone korang boleh precise. Zone ni boleh precise. Zone middle time frame ni boleh precise. Nanti ni mau tunjuk macam mana dia. Yang ujung sekali ni apa benda? Siapa boleh tahu? Entry. Yes, entry. Contoh dia, siapa selalu tengok IG Nimo selalu orang akan tanya macam mana direction, macam mana setup kan. Okay, setup dia simple je. Okay, weekly to weekly. Tapi weekly ni dia akan selari dengan daily. So, ini adalah daily. Bila price dia turun sampai sini, tak lepas Roblox dia akan naik balik. Nampak ni storyline dia. Daily to daily. Pada masa sama dia dalam zone weekly. Bila sini dah siap, dia akan turun, pecah. Bila pecah, zone ni automatik jadi apa? EF. Yes, EF. Tunggulah dia pull back. Kat sini kalau ada confirmation, boleh entry. Tunggu dia pull back. Tapi short je lah. Sebab kita tahu direction dia. Direction dia nak pergi mana? Weekly to weekly. Sell to buy. Sampai sini, entry lagi. Tak pecah, kat sini close dulu. Tak pecah, dia bermain kat sini, pecah. Macam tu je. Nampak tak? Nampak. Okay, sampai sini, sampai weekly, kita TP lah. Kita tengoklah apa yang dia akan buat dekat sini. Sama dia nak naik balik ataupun dia nak turun lagi. Kalau dia turun lagi, dia pergi monthly punya zone. Simple kan? Setup. Ya. Nampak. Nampak tak apa, nanti dalam chat nanti dia berterangkan. Okay. Setup tadi. Ini setup adalah daily. Setup daily. H4 H1. Okay, nampak dia selari. Dan menghasilkan engulf. Tahu tak sebab apa kita buat kotak ni? Bagi tahu break. Apa dia? Bagi tahu break ke tak break. Okay, itu satu. Yang lain? TMP. Sudah precise. Okay. Tu kita nak betul-betul. Lagi? Direction. Champion. Okay. Kita buat kotak sebenarnya sebab kita nak fokus apa yang ada dalam kotak ni saja. Dalam kotak ni kita nak fokus. Bila ada kotak ni, korang jangan terfokus tempat lain dah. Fokus dalam kotak ni je. Sebab tu function kita letak kotak. Sebab kita nak trick dalam kotak ni saja. Kotak lain ni dah tak valid dah. Dia tak bind down lah. Tapi bila dia breakout, tengoklah kat sini korang entry.
korang pergi layer sini kan. Layer, oh dia nak fly, dia memang nak fly. Tapi dia nak fly, dia kena pull back dulu. Pull back dalam zone ni, yang kita tanda tadi, baru dia boleh fly. Sebab tu kita tanda zone ni untuk kita precise entry. Okay. Nampak zone daily ni, kita dah precise apa yang dia bagi. Ni zone kita tadi, zone daily tadi. Apa yang dah bagi dalam zone ni? Hello? EF. Okay, EF lagi. Dom. Ada DOM. Ada EG. Okay, sebelum. Okay. Kita nak tahu, first kali dia buat EG. Okay, first kali dia buat EG. Kan kita punya setup Ngraph to Ngraph, betul tak? Betul. Sekarang ada baru satu mata Ngraph. Kita tunggu yang kedua, tapi tak sampai. Tak tahu dah fly. Lagi satu kita kena monitor adalah zone Roblox. Zone cell ni adalah zone Roblox sebab kita nak buy. Zone cell ni kita kena dia pecah. Baru kita boleh hold kita punya buy, betul tak? Betul. Okay, sampai sini tak ada setup cell, dia pecah sebatang. Ini adalah confirmation dia nak pergi jauh. Sebab dia break zone cell. Automatic jadi EF. Betul tak? Betul. Okay. Nampak? Bila jadi EF, datang ke dalam sideway, masuk zone. Dekat sini korang, entry first entry korang. High risk entry. Boleh entry high risk, tak ada masalah. Macam Nimo cakap tadi, kalau entry high risk, korang kena monitor lebih sikit. Sebab apa? Kita tak nak dia break zone kita macam ni. Tapi, dah entry high risk, tak tahu dia selamat ke tak. Tak tahu dia selamat ke tak. Tunggu dia menghasilkan apa ni? EG buy. Yes. Lengkap tak SOP kita? EF, DOM, EG buy. Lengkap. Lengkap. Ya. Dia lebih solid bila dia jadi EF. Dia lebih solid bila dia jadi EF. Yes. Sebab kalau pakai SNR pun, kita punya, kalau basic lah orang kata kan, breakout, pullback, entry, baru naik. Sama tak? Breakout, pullback, entry. Sama je. Cuma konsep berbeza. Nimo, Ya. tanya sikit. So, katalah EF dah terjadi kan? Okay. Lepas tu EF, lepas tu ada DOM kan? Ya. Nak lebih solid, tunggu terjadinya EG yang baru lah kan? Tunggu terjadinya EG. EG dekat sini, dekat CMP. Oh, so itu memang solid lah, memang dia akan pergi jauh lah. Dia akan pergi jauh bila higher time frame lah. Nemo dia ada possible lah kalau dah jadi EF. Lepas tu plus EG buy, and then dia ada possible tak untuk turun lagi? Possible kalau Roblox dia tak lepas. Roblox tak lepas lah. Okay. Nemo jap, ada orang lain terputus. Izzuddin Tan, dah okey ke tak? Izzuddin Tan, are you there? Oh dah, okey. Okay, Roblox dia adalah kita punya engraphing cell. Nampak tak? Engraphing cell kita kat belah sana. Nampak tak dia tak pecah? Dia tak pecah, dia datang balik. Ini adalah Roblox kita.
Roblox. Ni Roblox. Kita nak Roblox ni kena pecah. Selalunya terjadinya setup EF DOM EG ni dia memang akan terus pergi. Tapi disebabkan Roblox kat sini tak lepas, dia datang balik. Dia datang balik. Nemo, saya ada soalan. Okay. Bila saya first belajar pasal engulfing ni, Okay. saya pernah cuba treat something like this, and then Okay. kejadian tu saya dah lepas 2 roadblock ke atas. Okay. Tahu-tahu je dia tembus balik pergi paling bawah punya engulf cell tu. So dalam kejadian tu saya nak tahu apa masalah that treat. Like what did I miss out? Sedangkan saya dah tembus, saya dah above 2 EF. Tapi dia tembus paling bawah punya EG balik. Okay, itu salah satu direction. Direction saya salah tengok. Salah tengok. Selalunya higher time frame lah. Kadang-kadang mostly traders kan, yang baru-baru ni diorang terus pergi jump to daily tau. Mostly akan ambil daily ataupun H4 punya zone. Diorang tak monitor weekly, monthly. Baru-baru ni kan Gul ada terjun jauh. Semua EF dia langgar. Yes. Semua support dia langgar. Yes. Tahu sebab apa? Sebab dia punya biggest time frame lah. Yes, dia ambil direction dia sekarang dia weekly to weekly. Sebab tu dia ambil bawah sekali. Dalam weekly ada daily. Sebab tu dia jump bawah sangat. Sebab tu kita kena monitor kita punya ni direction. Salah masuk direction memang dia akan lipat. Okay. Simple kan? Okay. Dalam kotak EG yang H4 tadi, kan? Kita tunggu tadi. Kita tunggu dia nak masuk balik zone dan menghasilkan apa? EG buy. EG buy, yes. Dia masuk menghasilkan EG buy. Tapi EG buy sini tak ada pullback. Tak ada pullback masuk. Tapi dekat sini tak ada, tapi dekat EF ada. Nampak dia buat EF dekat atas ni. Dekat sini. Ini adalah zone sell. Nampak ni dia bermain. Dia bermain, dia menghasilkan apa ni? Dalam zone sell ni. EG buy. Yes, menghasilkan EG buy. Tak ada tanda-tanda dia nak turun. Lepas tu dia break sebatang. Dia break sebatang. Kenapa dia ambil dekat sini? Dia tak masuk zone. Ada dom. Yes. Padu lah korang. Sebab apa dia tak ambil? Sebab ada dom sini. Nampak ni sini ada dom. Sini ada dom. Bila ada dom ni, lower time frame ada engulfing. Dia bergerak macam tu. Sini ada satu support. Lepas tu dia ambil sini dan dia naik. Ini adalah kita punya second entry low risk. Low risk. Pertama tadi dekat sini. Zone EF tadi kan. First entry. Kalau korang hati kantal lagi, dia break out masuk zone, sini korang nak lagi pun boleh. Selagi dia tak break zone, ikut je lah. Second entry high risk. Jadi kat sini akan jadi third risk. Third entry low risk. Dia main macam tu je. Tapi lebih solid lah. Bila dia bagi engulf to engulf. Tunggu je pullback. Ini first, second example. Dia buat benda sama je. Okay.
Ini Nimo nak korang terangkan. Dia bagi apa ni? Setup apa ni? EG tu Yes, EG. Engulf to engulf. Yes, betul. So ini satu, So dia kalau Apa kalau dia? engulf to engulf satu time frame saja pun still complete SOP kan. Complete SOP. Tapi kena time frame yang pertama. Tapi yang pertama, ya betul. Okay. Tapi filter lagi lah, CMP filter low time frame lagi kan. Untuk Ya entry. betul. Okay. Ya. Baik. Okay. Kenapa kita ambil sini? Kenapa kita ambil sini? Tak masuk zone lagi. Filter ini time frame berapa ni? Ini daily. Mungkin filter time frame match 4. Okay. Precise zone. Okay. Sebelum kita precise zone. Okay. Sini valid je. Dia dah bagi engulf. Dia dah masuk zone lah. Dia masuk zone. Dia bagi engulf. Cuma dia tak selari. Dia dah masuk zone. Dah bagi engulf. Tapi dia tak lepas. Sebab apa? Nampak ni? Roadblock dia. Apa Nimo cakap tadi? Bila roadblock dia tak lepas, dia akan datang balik. Betul tak? Ya, dia akan datang balik. Dia tak akan datang dekat sini. Dia akan datang zone yang kita tunggu tadi. Okay. Storyline dekat sini. Tu sini. Settle. Kan? Dia naik sampai sini. Dia turun balik. Dah habis. Kat sini dah habis storyline dia. So baru dia sambung balik storyline yang asal. Bila masuk dalam ni, tunggulah dia menghasilkan enggah balik. Kat mana kita nak entry? Dalam ni ke ataupun di luar zone? Dalam zone. Yes, dalam zone. Kita entry di dalam zone. Okay. Nampak CMP bagi apa? CMP dia bagi apa ni? EG by dengan EF. Yes, dia bagi dua. Ada satu zone, ada dua zone. Nampak ni, bagi satu zone. Ada 3 zone. Okay. Dia break sebatang. Dia break sebatang kan. Ada dua zone terus dia langgar. Kenapa dia ambil zone sini? Dia tak ambil zone sini. Kenapa? Sebab CMP buat new engulf. Ya, sebab CMP. Sebab kita trade based on CMP. Kan? Kita tak boleh expect zone yang kita tanda bawah ni, dia nak ambil. Kita kena tunggu apa yang CMP bagi. So sekarang CMP bagi dekat yang atas ini. So kita entry je lah yang kat atas ni. Jangan pula, okay, dia dah pecah, masuk sel kan. Masuk sel. Boleh sel ni. Jauh ni, dia nak pergi sampai sini ni. Target sini. Kita trade based on CMP. CMP bagi sampai sini je lah kita entry. Janganlah tunggu sini. So kat sini, tak payah tengok dah. Faham. Sebab ramai orang confused. Kenapa dia tak ambil bawah ni? Kenapa dia ambil sini? Sebab kita trade based on CMP, based on current market price. Apa price bagi, kita ambil je. Sebab Nimo. Ya. So macam kita tunggu dekat CMP tu new engulf kan? Ya.
Okay, bila terjadinya new engulf, kita entry. Lepas tu tiba-tiba pula press break ke bawah. So kat loss lah. Okay. Kita entry, contohlah, ni zone kita tadi. Okay, dia datang masuk zone. Okay, dia datang masuk zone, dia tak menghasilkan engulf lagi. Nak entry tak? Tak. Tak entry kan? Kita nak dia tunggu dia menghasilkan engulf to engulf. Baru kita boleh entry. Kalau dia masuk zone dia tak menghasilkan engulf, dia pecah zone kita, automatik zone ni jadi apa? EF. EF. Kita entry lah sell. Tak, maksud saya daripada zone atas tu, zone EF lah. Okay, zone EF ni. Okay, zone EF ni. Okay, zone EF. Lepas tu kita tunggu new engulf kan? Yes. New engulf buy kan? Yes. Okay, let's say dekat low time frame ada new engulf buy. Okay. Lepas tu, dia bila pullback tu, dia pecahkan zone EF tu. Okay. Faham tak? Faham? Macam tu. Okay, bila kita, contohlah, kita trade dekat H4 ni. Kita trade dekat zone H4. Zone H4, kita tunggu kan. Dia dah dia zone H4 tak hasilkan lagi, tapi kita dah jump pergi H1. H1 dah ada hasilkan engulf to engulf. Engulf kan, dah bagi engulf cantik kan. Dia pullback, kita tunggu. Tapi bila H4 tak closing lagi candle, kita tak boleh expect H1 ni dia kukuh. H1 ni kena set upkan engulf to engulf. Kena siapkan engulf to engulf. Baru H4 akan jadi engulf. Kalau H1 ni tak siap kan, dekat H4 ni akan dia bagi shadow je kan. Okay, ini engulf kita nak ada break, tapi dekat H4 dia bagi macam ni je, shadow semata je. So valid tak engulf kita? Dia tak jadi EF lah. Dia tak jadi EF buy lah. Dia still jadi EG sell lah. Dia jadi EG sell lah. So kita proceed on sell lah rather than buy. Yes, betul. Sebab H4 still respect EG yes, sell. Betul tu. Dia bagi shadow je. Dalam chat nanti ni mau tunjuk. Dia kadang-kadang jahat ni. Kita tengok dia nak fly. Tapi bila closing candle, dia bagi shadow je. Memang junam lah dia. Okay, saya start tadi. EF. Menghasilkan engulf buy. Dekat sini korang akan entry. Nak high risk entry boleh. Nak high risk entry boleh. Nak dekat low risk boleh. Pun boleh, tak ada masalah. H4, kita pergi H1. Okay. Macam brother tadi cakap, kat H1 dah siap ni engulf ni. Kan? Tapi EF ni tak pecah pun. Kan? Dia break, menghasilkan engulf, dia masuk balik zone. Tak ada confirmation pun, dia break. Betul. Dia break. Sebab apa? Dia tak break EF satu, dia tak bagi engulf to engulf. So bila H1 tak bagi, H4 pun takkan siap engulf dia. Dia akan jadi bila lower time frame siap, high time frame akan ikut sekali. Faham? So sini ada satu. Kalau macam ni Mimo, dia break je, dia pull back masuk zone, Mimo entry lah terus. Entry high risk. Tak ada masalah. So tunggu dia break lagi sekali. Sebab apa? Sebab bawah dah di EF H4. Just monitor lah zone bawah ni kan. Jangan sampai dia break lah. Kalau dia break, Mimo cut loss. Kalau selagi dia tak break, hold je lah. Okay. Sampai sini, dia break. Part ni dia break. Dia break sebatang. Dia pull back masuk zone.
zone EF ni, selagi dia macam Nimo cakap tadi, selagi dia tak break, part ni, selagi dia tak break, korang hold je. Sebab market ni kadang-kadang dia jahat. Dia suka kan, dia bagi shadow panjang-panjang, nanti tiba closing candle dekat atas. Korang dah menggelabah ni. Dia nak pecah kat loss. Kalau counter masuk sell, tiba-tiba dia closing atas, fly. Selalu macam tu. Ada yang selalu macam tu tak? Lalu. Okay, kita dapat first entry sini. High risk. Second entry. Low risk. Okay. Roblox dia nak monitor macam mana? Okay. Ini H1. Entry dekat zone tadi, zone H4. Cepat tak Roblox dia? Nampak Roblox ni? Kopek ni. Mana ada pun. Nampak Roblox ni? Dia pecah. Sebab apa kat sini dia turun? Biji sel belah kiri ya. Yes, betul. Biji sel belah kiri. Nampak ni dia respect. Dia respect, dia turun. Dekat H1 ni adalah setup dia. Dia turun. Dia turun sampai mana? Sampai zone buy tadi. Kat sini korang entry. Kalau direction dia buy. Direction dia buy. Korang fokus je buy. Fokus je buy. Nak fokus sell boleh. Sell untuk short dia. Short sell. Short sell. Sell ni korang jangan anggap dia boleh pergi jauh. Dia ambil scalping je. Zone to zone. Daripada zone H1, zone H4, habis pun dekat H4. H4 punya zone, habis kat mana H4? Habis sini, second entry. Only kali second entry kan. Tadi berapa entry dah kita dapat? Kita dapat first, kat sini second, sini third entry. Settle. Okay. Kita dah habis bab ni. Kita masuk chat boleh? Boleh. Dah boleh masuk chat ni? Boleh. Boleh kan? Okay. InsyaAllah. Okay, first kali korang jangan terus pergi buka daily. Jangan buka daily. Daily ni selalu kena lipat. Pergi weekly. Pergi weekly ke, pergi monthly ke, kita tengok higher time frame punya direction. Pergi weekly. At least weekly lah. Nampak tak weekly buat apa ni? Ni adalah zone apa? Biji sel. Biji sel, zone sel. Nampak tak ni zone apa? EF, betul. Sell to buy. Nampak tak? Dia masuk zone. Masuk sini, dia naik balik. Nampak tak direction dia? A pergi B. Dari Johor nak pergi mana? Shah Alam. Ini adalah direction dia. Okay. Sekarang kita nak entry sell. Dekat atas ni. Macam mana kita nak entry? Zone ni besar ni. Takkan kita nak tunggu engulf to engulf dekat dia, dekat weekly baru kita nak entry. Betul tak? Berapa lama tu nak tunggu? Nak tunggu dia siap engulf kan? Okay. Dia masuk zone. 1 minggu, 2 minggu, 3 minggu, 4 minggu.
Kan? Berapa lama dia nak siap ni? Kita dah terlepas entry atas ni. So macam mana? Kalau Nemo punya style, Nemo akan pergi ke daily. Daily tengok belah sana. Ada zone tak? Nampak zone kita ni? Okay. Sebab apa Nemo marking sini? Sebab kita nak monitor buat apa dalam zone ni. Bukan nak entry, kita nak monitor. Okay, ni zone, ada zone cell. Kita monitor apa yang dia buat dalam zone tu. Okay. Dia buat apa-apa tak dalam zone ni? Nampak tak? Untuk kita untuk entry cell. Tak nampak kan? Tak nampak, tak apa. Tak nampak, pergi je H4. H4 nampak tak? H4 bagi apa? EG cell. EG cell. EG cell dah ada. Mana mata belah kanan dia? Tak ada. Mata belah kanan tak sampai. Kan? Mata kanan tak sampai, dia turun berapa banyak lah ni. Okay, tak nampak lagi. Pergi ke H1. Okay, H1 baru nampak. Okay. H1, dia bagi apa ni? EG to EG kan? Betul tak? Okay. Sini ke EG to EG tu? Jadi ke EG to EG? Bukan atas tu lagi. Bukan, atas, yes. Atas ni. So, bila dia bagi EG to EG, and dia dah siap SOP dia, dekat mana korang nak entry? Dekat mata kanan ni. Dekat sini korang akan entry. Tanda je zone. Korang nak terus entry boleh. And dia break up, dia terus entry, tak ada masalah. Nak pisah lagi pun tak apa. Pergi je M15. Okay, dalam kotak tu, dia bagi apa? EF. Yes, bagi EF. Apa ni EF? Lepas tu dia bagi apa lagi? Ya, Dia bagi apa ni? Kan? Dia bagi SOP complete tak kat sini? EF, DOM, EG. Complete kan? Complete. Yes, complete. Topik kita sel je lah. Okay, sebab apa dekat sini dia naik? Ada roadblock. Yes, roadblock tak lepas dia akan naik. Naik sampai mana? Sampai engulfing sel tadi. Nampak? Dia touch je. Lepas tu dia junam. Okay. Sebab kita entry dekat kita punya zone weekly, daily, H4. So kita monitor dekat H4. H4 roadblock dia dekat mana lagi? Sini ada satu roadblock. Betul tak? Ya. Okay. Sekarang ni dia jadi setup apa kat H4 ni? Bye. Yeah. Sabar. Sebelum dia duduk setup apa ni? 3 Bye. typhoon tadi. Dubai. Bukan. Ni memang Setup H4. Dubai. Dia setup H4. H4 punya setup tadi macam mana? H4? H4, H515. Yes. H4, H515. H1. Okay, H1. Korang nak pisah zone, boleh, tak ada masalah. Sebab kita nak monitor je zone ni. Kita nak dapat set entry je. Okay, korang dah monitor sini satu zone. Okay. Ada tanda-tanda dia nak buy tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Okay, Sampai 15 mungkin ada. M15 mungkin ada Okay, M15 ada bagi setup buy tak?
Ada engulfing by. Ada engulfing by. Kita punya SOP tadi apa? Engulf to engulf, engulf to EF. Sekarang ada tak? Tak ada. Tak ada. Korang nak sell ke nak buy? Sell. Yes. Simple tak? Dia tak bagi korang set up apa yang korang nak. Kita nak engulf to engulf. Baru dia boleh buy. Tapi dia bagi sebelah mata je. Sebelah mata kanan tak ada. Sebab engulf ni dia fleksibel. Korang boleh masuk buy, korang boleh masuk sell dekat zone mana-mana je. Sebab zone tu sekadar zone. Kita just monitor zone tu. Dia bagi. Dia bagi zone buy. Tapi dia masuk zone tak ada engulfing buy. Dia pecah lagi ada. Engulfing cell dekat kiri. Engulfing Yes. kiri tu pun tak pecah. Okay, tengok belah kiri. Nampak tu. Banyak zone bawah ni. Sini ada zone. Sini pun ada zone. Nampak tu. Dia ambil zone mana. Kau pergi dekat H1. Zone mana dia ambil tu? Dia tu tak cantik lah dekat broker ni. Sekejap Alamak. Tengok je lah sini. Hilang terus. Okay, tak apalah. Kalau ikutkan broker lain kat sini, ada engulfing cell. Ada EFY. Ada EF lah. Ada EFY kat sini. Tanda je lah. Astaghfirullahaladzim. Benda dekat ni. Okay. Nampak dia bermain macam mana tu? EF. Breakup. Menghasilkan buy. Tunggu dia datang balik. Tengok H4. Yang ni dia ambil kat mana ni? Dia respect mana ni? Tu yang shadow panjang. Shadow panjang? Shadow panjang ni? Ya. Salah. Dia ambil EF. Dia ambil EF. Nampak ni ada EF. Nampak ni EF. So EF ni dia ambil. Nampak EF. Zone buy. Tu zone sell. Nampak dia bermain dalam zone. Zone sini ke zone sini. Bila dia zone sini, kita tanda je lah. Ni boleh ambil tak? Tak boleh. Tak boleh ambil. Sebab ni zone H4 pergi H1. Macam bagi apa ni? Sell. Yes, dia bagi EG to EG. EG to EG. Korang nak load, korang nak entry dalam kotak ni. Dalam kotak ni. Dalam kotak yang second ni. Tu game 15.
dalam kotak ni korang nak tunggu apa? EF. EF satu. Kalau dia dah bagi Yes. EF, McGaffey. tunggu engraph tu engraph lagi. Yes. Kat sini korang entry. Selalunya Nemo dia dah buat engraph kat sini, dia pull back masuk zone sini, Nemo dah tekan lah. Nemo tekan je. So monitor raw block dia. Dia naik. Dia pecah je boleh hold. Tak ada masalah. Nampak ni terpecah. So maksudnya Nemo bila H1 tu form, Yes. Nemo tunggu dekat F15. Ya. Press buat engulfing cell. Lepas tu dia pull back entry. Lepas tu tunggu dekat raw block. Bila raw block tunggu. break. Bila raw block break baru hold. Hold lah. Yes, baru hold. Kalau dia tak break, kita TP lah awal. So tadi setup H1. H1 to H1. Nampak tu. H1 to H1. Dia punya storyline. H1 to H1. Point A pull ke point B. Nampak tu. Dia tak masuk, dia naik balik. Dia naik balik sampai mana? Sampai sini. H1. Sampai H1 balik. Lepas tu H1 ni menghasilkan apa ni? EG to EG. EG to EG. Bila EG to EG dah siap, dah complete, kan? Pull back masuk, entry lagi. Kat sini, apa dia naik? Monitor belah sana. Ada apa kat sini? Ada zone lagi, nampak ni. Dia break tak zone EG buy ni? Tak break kan? Dia bagi shadow je. Setelah lagi tak break, kalau confirmation, mesti ada confirmation ni. So break tak break tu Nemo tengok dekat H1 je untuk storyline. Sebab kita sekarang ni, sebab kita entry dekat H1. Kita entry dekat H1. Kita entry H1, kita tengok direction dia. H1 kena pergi H1 balik. Sama ada pun bawah ni pun zone H4 betul tak? Dan zone H4 tu kan ada H1. So kita monitor je. Zone ni kan besar. Kita nak entry atas bawah betul tak? Sebab tu kena precise. Tak precise pun boleh. Entry based on satu time frame pun boleh, tak ada masalah. Ikut kesesuaian masing-masing. Kalau Nemo macam ni lah. Daripada atas ke bawah, daripada bawah ke atas. Tapi Nemo akan fokus satu direction je lah. Kalau macam ni, the cell, just fokus cell lah. Mungkin buy ni mungkin scalping lah. Kena tahulah exit dia kat mana. Settle. Mana weekly tadi Tadi dia delete weekly tadi kan. Nampak dia buat macam mana. Ni ada raw block dia. Kat sini ada apa ni? Dia bagi apa ni? Tak cantik pun tu candle tu ni. Sebab kalau broker lain ada ni. Kat sini ada EF. Kalau tak masuk trading view Amam. Trading view ni jarang pakai. Kalau jarang pakai baik tak ya? Kalau tak susah. Boleh jarang pakai tapi boleh je pakai. So sebab kalau trading view dia lagi accurate.
Nampak bersepah. Nampak bersepah entry sifu. Nampak tu zone dia main. Kan? Daripada zone besar. Pada zone weekly. Zone weekly. Tu zone weekly. Betul. Dia ada zone lagi. Zone H1. Daily. Dia main daily. Tu daily balik. Okay. Okay, delete dulu benda ni. Tak ada ya kat sini. Okay, purple. Zone ni korang boleh tanda je. Tanda je kita monitor. Kan? Jangan rasa malas, tanda je. Okay. Lagi satu zone. Sini. Okay. Kita dah sel daripada atas. Daripada asal kita sel. Daripada weekly punya zone. Roblox dia apa? Daily. Yes, Roblox dia daily. Okay. Daily dah masuk zone daily. Dia akan tukar jadi tukar setup. Dia akan jadi daily H4, H1. Okay. Okay, dalam ni dah nampak setup tak? Setup by. Nampak setup by tak dalam ni? Enggak. Masa dia masuk zone. Dekat bawah ni bawah dia kan? Bila dekat bawah ni dia dah masuk zone apa bawah ni? Weekly dengan daily. Yes. Weekly dengan daily. So atas ni kita delete. Kat bawah ni baru dia masuk. Ini luar. Buat kotak. Dalam ni baru ada zone daily. H4 kena buat apa untuk siapkan daily? Engulf to engulf. Yes, dia kena buat engulf to engulf. Nampak ni, dia buat engulf to engulf. Bila dia buat engulf to engulf, baru dia akan fly balik. Kenapa kat sini kita tak ambil? Kenapa kat sini kita tak ambil? Jauh sangat daripada zone kiri. Yes, sebab dia jauh sangat. Kita nak berdekat dengan zone kita, tapi ni dah atas sangat. Kalau atas sangat, kita biarkan je. Tadi zone daily. Payah betul lah pakai benda ni. Sekejap. Delete lalu sama. Delete.
Nampak tak dia bermain dalam mana ni? Daily to daily. Yes. Sebab apa ambil DOM sini? Sebab sini ada enggah dekat lower time frame. Itu yang saya pelik, kenapa dia turun dekat situ tu. Ya. Dia sepatutnya kita target atas ni. Betul tak? Ya, betul. Tapi kat sini ada DOM. Nampak dia bermain dalam sini, daily to daily balik. Dia main. Dia turun, dia naik, dia masuk balik zone. Baru dia ambil daily yang sini. Ni pun tak sampai ni. Ya, betul. Ada DOM, EF7. Yes. Tak sampai pun. Tak sampai pun EG buy ni. EG sell. Sekarang baru sampai. Ya. Sebab dia ambil pun, dia ambil sini. Permainan kotak-kotak. Daripada sini sampai sini balik. Sebab apa dia junam kau ni? Bagi shadow je. Kotak ni dalam ni mesti ada something. Nampak ni, ada apa bawah ni? Oi, apa ni? Graphing. Bye. Sebab news ni, dia spike bawah, dia ambil, dan dia fly balik. Bagi engulf tu engulf. Banyak ni pun sideway H4. Sideway H4. Apa ni? Dia main sideway H4. H4 to H4. Ni lama gila ni kita orang tunggu ni. Sini junam, naik, junam, naik lagi, junam lagi. Sebab kita tahu direction dia nak naik balik, fokus buy je lah. Fokus buy je. Sampai dia break kita punya engulf sell. Dia kalau dia masuk zone sini, tak ada structure, tak ada sell, memang buy. Dia break atas lagi, pullback entry. Nemo, I have a question. Okay. Macam yang box EG buy ni, Okay. kan kita nampak banyak wick yang tercacak dekat punya kotak tu. As we learn the next EG to EG, but the best is dia masuk dalam zone, betul tak? Betul. So macam bila kita dah nampak movement dia macam banyak wick yang keep tak masuk tapi cuma macam tinggalkan kat situ. Apakah should we prepare our mindset that kalau kita do any trade based on any confirmation entry, the movement will be only singkat. Maksudnya short je lah untuk kita buy. Adakah Nemo rasa kita as a trader should prepare our mindset dia punya movement tak pergi jauh? Okay. Kita mindset kita sesuatu kita nak hold, kita kena break engulf berlawanan. Kita kena break out, kalau ikutkan SNR, kita kena break dia punya resistance. Kalau engulf, break kita punya zone sell. Lagi zone sell kita tak boleh break. Dia akan datang balik. Dia keep on datang balik. Sampai dia boleh pecah.
Jadi in this case, dia punya box yang EG tu, dia tak ada, dia tak form another EG inside dalam box tu. Okay, dia tak form. Tapi dia dah masuk zone kita. Market ni dia tak baik sangat nak bagi selari. Macam Nimo cakap tadi, market ni kadang-kadang dia bagi selari. Kalau dia bagi selari tu memang cantik lah, bonus lah. Kalau dia tak bagi selari, dia akan cocok zone kita dan menghasilkan engulf di atas. Okay. Jadi maksudnya istilah tak semestinya at all times kita akan dapat perfect setup macam tu lah, yang ada EG and EG inside the box. Ya, betul. Okay, so the next thing if this happen is kita keep a lookout tentang yang tadi tu lah, EF lah, betul? EF, betul. Okay, thank you. Okay, yang lain ada question tak? Hello, yang lain tidur ke? Guys, tak faham just tanya terus. Tanya je. Tanya terus. You pay for the class, supposedly you ask anything. Kalau tak faham, just tanya. Kenapa pula dia break ke? Kenapa itu, kenapa ini, just tanya je. Mesti ada jawapan. Okay. Guys, dengar tak tidur ke semua ni? Tengah dengar. Dengar. Tengah fokus. Okay. Tengok Hayati. Okay, goal ni, apa yang Nimo nampak, dia nak buat reversal sell. You see, dia bagi apa ni? Engulf to engulf sell. Engulf to engulf sell dekat time frame mana? Weekly. So dia nak pergi jauh ni. Dia nak pergi jauh sangat. Dia ada orang kata satu zone lagi, dia tak dapat ambil lagi. Sini fresh. Tak ada price yang datang balik. Dan masa sama, ni adalah zone monthly. Nampak tu monthly. Dia dah pecah, dah menghasilkan engulf, dia tak pull back lagi. Dia tak pull back lagi. Nampak sini. Tak pull back lagi dalam zone ni. So Nimo mungkin dalam minggu depan ataupun 2 minggu lagi, mungkin dia akan junam. So kita tunggulah CMP bagi apa dekat sini. Tapi tengok macam ada structure. Macam ada structure sell. Sini satu zone. Dia dah masuk dah pun. Dekat H4 tunggu dia bagi engulf to engulf je. Engulf to engulf. Siapa ada entry minggu lepas? Minggu lepas lah. Entry goal, sell. Hello? Saya ada entry tapi kat belah bawah. Dekat belah bawah. Before the fly. Before the fly. Yang sell ada tempat entry tak? Siapa ada target zone ni untuk buy? Kan ni jadi EF. Dia break EF. Tapi kenapa dia fly balik? Sebab dia ambil zone mana ni? Nampak ni zone kiri ni ada apa? Kiri ni ada apa ni? Nampak apa ni? Ujung sana. Dia ambil setup EF. EF, H4, H1 ada bagi apa? H1 tak ada bagi apa-apa. Tak nampak kan? H1 tak bagi apa-apa. Tapi dekat M15 dia bagi engulf to engulf.
Nampak dia bagi engulf to engulf. Sini zone engulf kita yang pertama. Zone kedua dia bagi dekat sini. Macam mana dapat pucuk dekat sini? Ini kan zone EF. Nimo cakap apa tadi? Dia masuk zone je, entry lah. Selagi dia tak break, boleh hold. Boleh hold. Boleh hold. So second entry dekat mana? Second entry dekat sini. Dia break, dia pull back, entry. Low risk. Tapi lambatlah entry. Kat sini, kat tengah-tengah baru dapat. Ada apa-apa soalan? Hello? Guys, ada Anybody? soalan ke? Tak ada soalan? Belum. Kalau tak ada soalan, Nimo bagi kakak Kabit. Korang nak soalan tanya ke, apa? guys? Tanya je. Korang faham ke apa yang Nimo ajar ni? Ada idea sudah lah macam mana proof bergerak daripada setup to setup. Setup tu setup kan? Dah nampak kan? Dah nampak dah. Yang lain? I faham, tapi I rasa benda ni need a lot of practice and make sure jadi mata kita selalu tajam boleh nampak, betul tak? Betul. Korang jangan salah tanda EG je. Korang salah tanda EG memang ke laut. Memang ke laut. Salah tanda memang ke laut. Bila salah tanda, SOP pun habis semua kena langgar. Silap tanda je habis. Sebab apa? Nimo pernah kena. Silap tanda je. Tak tanda habis. Memang gone. Faham? So sekarang kita punya setup ada dua lah. Contoh daripada setup weekly, dekat CMP weekly buat engulf. So maksudnya zone engulf weekly, contoh engulf buy. Lepas tu dekat CMP weekly buat engulf buy. Itu kira complete SOP lah. Complete SOP. Itu, dan kedua zone engulf buy weekly, dekat CMP daily buat engulf to engulf. Yes, betul. Itu dua sajalah SOP. Itu SOP, dia tak kisah pun mana-mana time frame boleh pakai. Bergantung pada kita punya setup. Ada orang ambil weekly daily H4, ada yang ambil daily H4 H1. Kalau dia selari tu cantik lah. Contoh kita entry dekat daily H4 H1, tapi dia selari dengan setup weekly. Sebab tu kita boleh hold. Oh, faham. Okay. Kena selalu tengok higher time frame jugalah. Ya, betul. Lagi higher time frame lagi sedap lah untuk kita hold. Okay. Lagi? Nimo boleh tanya lagi? Boleh. Apa tak boleh? Saya suka tengok chart-chart and just to figure out apa yang saya nampakkan. Boleh tak kita pergi Bitcoin chart sekejap? Saya nak tanya satu soalan tentang buat box weekly. Bitcoin So Bitcoin ada ni? Saya tak trade, cuma saya just go through the chart. Saya nak cari contoh untuk tanya ni. Okay, BTC tak kejap. Bitcoin. Mana satu ambil? BTC USD I think. BTC USD. Yang first. Wenda tu. Wenda mana Wenda? Bawah sekali. Okay, sure. Okay.
Saya cuma ada dalam weekly punya chart. Weekly chart boleh. Okay. Okay, contoh. Okay. Boleh besarkan sikit tak? Besarkan sikit. Besarkan zoom out ke zoom in? Dekatkan. Okay, boleh. Contoh kita tengah nak masuk chart ni. Okay, kita nak kita punya direction, betul tak? Contoh saya nak buat box saya nampak the current movement is easy buy, betul tak? Kat situ. Betul. Okay. Betul. Apa masalah saya yang saya hadapi? Kadang-kadang saya in panic mode, saya confused. Bila saya nampak kat bawah tu, Nimo nampakkan EG buy tu. The one that you doing now. Tapi I am looking tadi dekat yang EG buy kat atas tu, yang the latest. So pertanyaan saya, bila saya masuk chat ni, saya tengah nak tengoklah apa saya boleh cari kan. Which zone should I be looking at? Sebab pada pendapat saya yang bawah tu belum buat EG to EG. And then yang atas tu dah buat EG. So ini masalah saya. Kadang-kadang saya tak tahu. Okay. Kita tanda kotak ni. Kan? Kita tanda zone ni. Kita just nak monitor je. Tanda kotak ni just nak monitor. Apa yang price akan buat dalam kotak ni. Apa yang price akan buat dalam kotak ni. If lah. Dia masuk zone ni, dia buat structure untuk kita buy. Kita buy je. Mungkin dekat sini dia buat untuk dia fly high. Mungkin dia akan jatuh lagi bawah untuk dia kat sini baru dia buy. Apa pun kita tengok CMP. Sebab kotak ni determine kita punya zone je. Kita nak monitor saja. So it's okay lah untuk saya letak dua kotak macam ni, tapi saya observe the current market price lah. What is the reaction? Betul. Boleh, sebab dekat daily pun dah ada setup lah ni. Daily dah bagi apa ni? EG to EG. Yes, daily dah bagi EG to EG. EG to EG. Mana lagi kotak? Dah bagi EG to EG. H4. Kat H4 pun dah bagi EG to EG juga. Nampak ni? EG to EG. So monitor je Roblox dia. Apakah dekat EG to EG ni saya nampak another question that I have in this lah. There is a EF kat bawah tu, betul tak? Apa yang saya nampak? Yang sebelah kiri. Is that considered EF? Consider. And plus dia kuat sebab ada EG kat sebelah kanan, betul? Betul. Okay, saya faham. Thank you. No problem. Yang lain? Tapi EF tu dah pecah ke belum? Belum. EF yang atas ke bawah? Sorry. Yang bawah tu? Ya. Pendapat saya dah pecah. Betul? So kalau pecah nak ambil kita nak? Belum lagi, nak kasi dia masuk dulu. Balik. Let it pull back first, betul? Bukan, soalan Kabir, kalau dia dah pecah EF tu, nak ambil EF tu lagi ke nak ambil EG buy? Ambil EF. Walaupun dia dah pecah. EG buy. Kalau dah pecah ambil EG. Oh, okay. Alright, so don't be confused. Kalau engulfing fail, dia masuk dalam zone tapi dia pecahkan zone engulfing fail tu, delete engulfing fail tu sebab dia dah di break. Betul. Okay. Faham? Okay, faham. So, saya summary lagi boleh? Saya nak fahamkan. So, saya dah nampak EG to EG ni and there is EF. So, dalam senario macam ni, EF tu dah pecah tapi sebab ada kat EG, saya fokus kat EG, betul? Macam mana? Dia dah form EG to EG. Okay. But memang ada EF pun kan? So, tadi Kabib tanya, so EF dah pecah belum? Jawapan saya dah. Tapi tadi kesilapan saya, saya fokus pada EF tu. Sedangkan sekarang the
technique is I can just focus on the EG, betul? Yang the second EG. Ya, betul. Okay, dah. Sebab okay, first kali kita ada EF. Okay, EF ni boleh je tanda. Selagi dia tak break, kita boleh hold. Kalau dia break, boleh cut loss ataupun dia selari tau. Dia selari. So boleh monitor. Zone mana nak ambil. So kita tengok H1. H1 buat apa. H1 banyaknya kotak. Astaghfirullahaladzim. Delete. Okay. Nampak ni. H1 bagi apa? Yeah. Ada hari Jumaat ni more entry kat sini. Dia fly. Dia perform EF, dia masuk zone terus entry. Dan dia perform EG. Perform EG. Dan EG to EG. See. Okay. Dan masa sama dia bagi apa tu? EG. No, dia bagi EF. This one, EF. Sebab apa dia reject dekat atas tu? Astaghfirullahaladzim. Sebab ni dia reject. Ada? EF. Ada EF. Yeah. Dia touch je zone EF ni. So dia akan turun balik. Simple lah. Dia zone to zone. So dia determine direction dia nak pergi mana. So dekat situ kita boleh tengok. Untuk kita entry. Untuk mana kita boleh hold, mana kita boleh kita ambil TP dulu. Hello yang lain? 16 orang dalam ni semua dah faham ke? Cepatnya faham. Nak tanya? Okay. Kenal Kal tak? Kal dia pernah bagi tahu dalam story kalau sebenarnya boleh early entry guna time frame yang ketiga. Maksudnya contoh kalau weekly, daily H4 dalam CMP tu kita tengok H4 dulu. Sebab nak tunggu daily form memang sangat lambat. So boleh tunjukkan ke caranya? Oh, tadi Nimo tunjuk daripada awal-awal tadi. Daripada weekly kita turun ke daily. Daripada daily tu kita turun ke H4. Daripada H4 tu kita entry. Maksud dia masuk H4 dulu, dia tak nak pergi daily lagi. Dia tak nak pergi weekly. Maksudnya terus dia zone H4. Terus entry dekat H4. Bukan, setup di H4. Setup H4. Dia setup H4 baru menjadikan daily. Oh, menjadikan daily. Sama je tadi. Sama je tadi. Kita ambil setup. Daily je lah. Okay, daily. Saso. Ambil bawah ni kot. Okay. Kita ambil bawah ni.
Okay, daily set up H4. Okay, dalam kotak daily ni ada apa? Nampak apa dalam kotak daily ni? Ada EF. Yes, ada EF. Ada EF. H4 bagi apa ni? H4 bagi Engulf. engulf 5. Set up apa? Engulf tu engulf ke? EF to engulf. Engulf to engulf. Okay. So bila dia siap kat sini, so dia buat apa? Dapat engulf. Dia menghasilkan apa ni? Engulf. Menghasilkan DOM. DOM engulfing by. Betul tak? Betul. Betul tak setup ni? Setup macam ni? Ke lain? Betul mau, tapi dia H4, H1 and 15. Dia punya setup and entry lah maksud dia. Setup and Dia tak masuk dia. Hmm. Tak masuk dekat daily, dia tak masuk dekat weekly, dia masuk dekat H4, dia entry dekat M15. Dan soalan dia tak semestinya kena tengok daily, betul tak? Dia tak semestinya kena tunggu daily sebab terlalu lama. Betul. Sebab tu kita mati time frame. Sebab tu kita jump daripada daily punya zone, kita pergi H4, kita pergi H1 untuk kita cari entry, untuk entry awal. Kalau macam ni, sekarang dah jadi zone H4. So zone H4, dia akan jadi setup H4, H1 and 15 untuk entry. Betul tak? Jadi boleh ke boleh ke tak tengok weekly dan daily terus masuk H4? Kena ingat daily dengan weekly hanyalah direction sahaja. Kalau kita nak tunggu daily to daily, mungkin besok baru kita masuk entry. Betul tak? Logik tak macam? Betul. Ni Kabir tak masuk lagi tau. Okay. Dia dibasuh. Tak perlu. Takut tak tahu, tak ada jawapan dah ni. Tak ada soalan. Tak ada soalan. Okay. Dekat dalam ni. Dekat dalam ni, korang nampak apa ni? Setup M15 ni. Ada EF dengan Yes, ada EF. See, ada EF. Ada EF. Kalau masuk dalam EF ni, ada apa ni? EGY. Okay. Setup kita dah ada EF, dia masuk zone, dia kena hasilkan apa? Engulfing. Engulfing by. Okay. First dia dah masuk. Sini kita entry. Betul tak? Kira entry after mata kanan jadi. Yes. Nak terus entry boleh, nak terus entry high risk boleh sebab di EF. Kalau nak terus entry ada mata kanan, mata kiri dah ada, mata kanan terus masuk pun boleh, tak ada masalah. Kan? Macam ni kan. Macam ni dia dah bagi. Sini dah bagi. Sini dah bagi. Pullback masuk entry je. Tak ada masalah. Nak tunggu lagi pun boleh sebab dia dah bagi kat sini. Dia bagi dia pullback balik pun boleh entry. Tak ada masalah. Okay, saya ada soalan. Okay. Kan yang mata kanan ni yang sentuh zone belah bawah. Okay. Kalau yang sebelah kiri dia tu,
ada EJ buy juga. Selari dengan EJ buy sebelumnya. Sini. Sini. Bukan. Yang mata kiri sekarang. Mata kiri mana? Okay. Sini. Itu yang kita entry. Okay. Zone dekat mata Sini. kanan. Yang kecil tu. Yang doji tu. Tu bukan Okay. dikira engulf buy juga. Sini engulf buy. Okay. Okay. Sini pun engulfing buy. Tapi sekarang kita nak monitor. Kita nak monitor satu dalam zone sini. Satu lagi dekat zone yang besar ni. Ada 2 zone. Betul tak? Ada Betul. first zone, second zone. Okay. Sini dah bagi. Sini nak tanda pun boleh, tak ada masalah. Tapi kita nak dia buat dalam ni. Betul tak? Okay. Sini dah buat. Sini pun dah buat. Tapi kalau kat sini, kan dah break. Dia break, korang mesti nak masuk sel. Kan? Betul? Okay, betul. Okay. Setup higher time frame kata apa? Kata buy. Buy. Nak fokus buy ke nak fokus sell? Fokus buy. Fokus buy. Okay. Fokus buy. So bila higher time frame break baru fikir pasal sell. Ya, betul. Dia ni terjun balik sebab Roblox dia tak lepas. Nampak ni? Ada apa kat sini? Silap tak ada pula. Nampaknya ada apa kat sini? Ada engulf style. Engulf yang Roblox. Ada Roblox. Nampak tak dia bermain? Sini ke sini. Ke sini dia pecah. Dia masuk balik baru dia fly. So in this case, kena make sure dia break Roblox dulu and then dia pull back dekat mata kanan. Baru selamat nak entry. Betul. Alright. Kalau korang nak low risk, biar dia tunggu dia jadi EF. Biar tunggu dia jadi EF. Ada engulfing buy, kat sini korang akan entry. Bila ada EF ni dia solid lagi lah untuk korang entry. Sebab dia dah breakout. Alright, faham. Thank you, sir. Okay, yang lain? Okay, rasa Nemo dah okay dah ni. So bagi Kabit pula. Diorang dah tak ada soalan tu, Kabit. Diorang nak tahu cara scalping. Ultimate scalping. Sure ke? Diorang nak tahu benda tu. Dia nak tahu benda tu je. Okay. Nemo N dulu. Nemo tukar kejap. Alright. Bagi Kabit apa nama? Korang dengar suara Kabit terang ke tak terang? Clear. Jelas. Clear. Alright, cuba bagi Kabit. Dah transfer dah. Dah masuk Saya dengar macam sedikit slow suara Kabit. Saya dengar suara Kabit macam jauh sikit. Ya, macam agak jauh dari mic. Macam Nemo punya suara dekat ke depan. Okay, sekejap. Sekejap. Alright. Sekarang dengar. Ada echo. Dengar tak dengar? Dengar. Dengar Yes. Okay. Alright. Kabit nak korang rehat selama 5 minit ke nak 10 minit?
5 minit. So okay. Sempat ni masak Maggi. Alright, 10 minit. 12.30 kita masuk balik. Tolong prepare yourself dengan soalan yang Kabir minta. Soalan 7 hingga 10 soalan. Alright, Nemo dah habis dia punya part. Bila masuk part Kabir, tak mudah macam tu. Tak senang. Memang tak senang. Kabir sangat-sangatlah strict. Kabir sangat-sangatlah garang. Bagi tahu awal, garang tu bukan sebab nak marah. Garang tu sebab nak ajar. Faham? Alright, so korang pergi rehat sekejap selama 10 minit. 12.30 kita masuk balik. Boleh? Boleh. Alright, pergi cuci muka, minum air, rehat sekejap minda. Dah faham apa engulfing buy, sell, engulfing fill, setup, structure, semua benda tu Kabir akan masuk lebih mendalam. Boleh? Okay, boleh. Alright, Vic, how are you? Alhamdulillah. Sehat? Alhamdulillah, sehat. I'm looking forward for you. And semua orang dalam ni. Kasih berdebar je. Semua orang kena berdebar, semua orang kena takut sebab benda ni bukan benda yang senang. Benda ni nak senang bukannya senang, nak susah sekejap je susah. Korang nak level up, korang sendiri yang ubah benda tu. Okay? Baik. Alright, go rest. Pukul 12.30 kita masuk balik. Jangan left, just keep like this. Korang pergi rehat jap.
New Clearman 3.
Alright guys. Sorry. Alright. Dengar terang tak? Dengar. Dengar terang? Ya. Terang daripada tadi? Terang. Yes. Alright, kami nak tahu. Semua orang dah ada kat dalam ni, tolong chat dekat dalam komen tu, dalam chat box tu semua dah nak 16 orang dalam ni cakap dah. Dua, tiga, empat. Alright, lagi 6 orang. Lagi 5 orang. Kita tunggu dia orang baru kita start. Alright, soalan yang Kabit minta tu 7 soalan sampai 10 soalan. Korang boleh list down kan sekarang dekat notes mana-mana. Then nanti you just copy and paste dalam chat box. Walaupun benda tu dah settle, tapi Kabit nak tahu apa soalan korang. Boleh tak boleh? Tolong jawab. Boleh ke tak boleh? Boleh. Soalan, walaupun soalan tu dah solve your problem, tapi Kabit nak tahu apa soalan korang. Okay. Alright, kita tunggu lagi 5 orang. 5 orang cakap dah ready. Siapa yang belum cakap dah ready dekat chat, Kabit tak akan start. Sekarang kita ada 11 orang. Lagi 5 orang. Siapa yang belum cakap ready atau dah dekat chat, Kabit tak akan start. Lagi 4 orang. 3 orang lagi. So maksudnya dia orang tengah buat Maggi lagi ni. Zakman tu dah cakap ready dah. Takut tertinggal je ni. 11. Lagi 5 orang. Tolong respon dah ready ke belum? Siapa yang belum chat, cakap dah dekat chat. Okey, lagi 4 orang. Satu kali komen je guys. Zakman dah settle, Luz dah settle. Lagi 3 orang lagi. Siapa belum masuk? Falihin, mana Falihin? Falihin, are you there? Joyce? Joyce, Falihin dah ready belum? Ke dah tidur dah ni? Falihin and Joyce, please respond, please. Sugar Fly baby, are you ready? Mana? Ya, you dah. Okay dah. Oh, saya dah reply. Alright. Siapa belum reply, please reply. Dah ke belum? Alright, Minda. Joyce, where are you, Joyce? Joyce, are you ready? Please comment. Selagi tak settle benda ni, kita tak start. Joyce, are you there? Mana Joyce ni? Aduh.
Hello Joyce. Sebab Kabir tak nak tertinggal satu pun. Aduh, Joyce mana pula. Sekejap guys. Alright, soalan dah settle ke? Soalan dah ready ke belum? Tengah type. Alright, type dulu. Korang type please type. Kita nak solve your problem. Bukan nak buat lagi masalah. Kita orang nak fly sama-sama. Vic, you buat satu paragraph nanti. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tu apa? Nanti Kabir baca sekaligus je. Easy. Alright. It's okay. Alright, I'm waiting for Joyce. Soalan yang dah tanya dekat Nemo tadi dan sudah dijawab. Tak apa, you letak je. Okay. You letak je 1 sampai 7 atau 10. Kabir nak tahu benda tu dah solve ke tak solve problem tu. Sekejap. Sekejap, manalah si. Manalah pula si Joyce ni. Aduh. Tidur lah ke? Hai. Tak nak tertinggal. Hello, dah start ke? Belum lagi, tengah tunggu student. Seorang lagi Joyce. Dia tak reply. Tidur ke apa? Dah chat pun tak reply juga. Joyce, are you there Joyce? Tak tahu sekali bukan nama Joyce pun dalam ni. Sorry lambat. Baru lepas mandi. Baru sempat nak seronok. mandi. Aduh, sian. Baru sempat nak mandi. Ya Allah, Joyce ni mana? Ya Allah Akbar. Tidurlah kot tu. Dah, dia dah reply. Sekejap. Okay. Dia tidurkan anak dia dulu. Alright, tak apa, nanti dia masuk. Cip, are you there? Cip, are you there? Hello. Cip, buat terus satu paragraf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, okay. Tak nak tekan satu-satu. Nanti kan orang lain komen. Nanti dia bertindang. Okay. Sorry. Kejap. Sorry tertekan. Alright. So everyone komen dah? Dah. Joyce dah ada masuk lah. Okay. Bukan. Everyone, apa nama soalan dah ke?
Siap semua 7? Cantik. Masuk. Masukkan soalan semua sekali. Lagi. Masih typing ke? Ya. Masih typing. That's why Khabib, I send everything once I'm done. Alright. Sebab Khabib nak suruh settlekan terus, so that you can focus to the chart that I'm teaching. Senang. So tak adalah. Monsang ni copy paste terus. Aduh, korang ni. Alright, tak apalah. Mungkin soalan yang sama kan? Tak cukup 7 macam mana? Khabib? Nak cukupkan 7 macam mana? Tak cukup. Tak cukup tak apa. Okay. I just need a damn question. Easy for me to know what is your problem. Masih berfikir ke korang? Rasanya Khabib dah bagi tahu awal-awal pasal soalan ni. Tengah typing. Alright. Rakib, good question. Block direction, CMP, complete CMP. Alright. Macam dah settle. Apa tanda block? Aku tembus. Kalau scalping Khabib ini menggunakan typing biasa mencari entry selamat melawan harapan yang besar. Alright, cantik. Ada lagi tak guys? Cara baca direction, cara baca diagram nanti kita bawah. Cuma nak pilih yang sesuai ke tanda yang sebenarnya ada. Cara nak scalping, money management, cara quotation strip dan pada kecil. Cara nak make sure tak terkena entire kat goal. Kadang-kadang berapa kali okey, cantik. Cantik soalan Latif. How to know direction, CMP kadang-kadang tak nampak setup. Tiba-tiba lagi number ni, so how to entry. Dia kira mana satu time frame je. How do you work and pucuk rekod atas tu. How to know direction, is it possible? Price, datang balik. After complete CMP. How to know Roblox respect atau tak. Alright. 1, 2, 3, 4, 5, 6 orang. Lagi mana 10 lagi orang? 11. Lagi 5 orang. I'm waiting for you. Set up wiki without obsession. Khabib, Yes. nak tanya dalam engulfing ada tak istilah fresh tak fresh? Ada? Oh ada. Okay. Alright. Sekejap. Siapa nama WMH tu dalam Telegram nama apa?
WMH ANIFF. Yang daripada grup mail tu. Oh, daripada group mail. Alright. Okay, cantik. Explain more about SPB, BSS. We nak cut loss by studying strategies. Okay, nice. Ada lagi tak 5 orang lagi? Sekejap. Mana dah tadi? Joyce, mana Joyce? Joyce tak ada Ada. Joyce? Soalan Joyce ada tak? Joyce, are you there? Cuba buka mic sekejap.